Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nisa. Seperti biasa, Nisa akan bawakan korang berita-berita dalam dan luar negara berkenaan perkembangan dunia teknologi sepanjang minggu ini. Minggu ini dimulakan dengan berita mengenai Microsoft yang telah melancarkan Lumia 535, iaitu peranti Windows Phone pertama tanpa menggunakan jenama Nokia. Peranti ini membawakan skrin bersaiz 5 inci, kamera hadapan 5 megapiksel dan sistem operasi Windows Phone 8.1. Minggu ini mereka juga menawarkan Visual Studio Community 2013 secara percuma selain mengumumkan mereka bakal menawarkan .NET dalam bentuk sumber terbuka. Minggu ini pihak Raspberry Pi telah mengumumkan model A+, iaitu komputer bersaiz kecil yang ditawarkan harga yang lebih rendah berbanding sebelum ini. Raspberry Pi model A+ ini membawakan pemprosesan BCM2835, memori sebanyak 256 MB RAM, slot USB dan HDMI, sokongan micro SD dan juga sokongan audio yang lebih baik. Google pada minggu ini telah mula mengedarkan kemas kini Android 5.0 Lolipop kepada pengguna Nexus 5, Nexus 7 dan Nexus 10. Bersama-sama dengannya, aplikasi Messenger iaitu aplikasi SMS untuk Android dengan antarmuka material design juga telah diperkenalkan, yang mana ia ditawarkan kepada semua pengguna Android 4.1 dan ke atas. Selain itu, mereka juga hadir dengan doodle khas bersempena ulang tahun kelahiran Mohtar Dahari, iaitu pemain legenda bola sepak di laman utama Google Malaysia. Minggu ini turut menyaksikan kemas kini daripada Instagram yang membolehkan pengguna menyunting caption pada gambar sekaligus memudahkan pengguna membetulkan kembali kesilapan ejaan dan menambah informasi di Instagram. Di Malaysia, pihak Huawei telah melancarkan Ascend Max 7, iaitu peranti dengan skrin bersaiz 6 inci, hadir dengan fungsi pengimbas cap jari, LTE dan pilihan dual SIM. Turut dilancarkan bersama peranti Huawei Ascend G7 dengan sokongan LTE, yang mana ia bakal dijual bermula Disember pada harga RM999. Bagi peminat sukan lasak, GoPro HERO4 Black dan Silver telah mula memasuki pasaran Malaysia secara rasminya dengan membawakan harga RM1,849 untuk HERO4 Black, manakala HERO4 Silver pada harga RM1,499. Bagi peminat permainan di PC, pihak Asus telah melancarkan ROG GRA, iaitu komputer yang diinspirasikan daripada konsol permainan di Malaysia, yang mana ia bakal dijual pada harga RM3,388. Sebelum menutup tirai, pihak YTL telah didenda sebanyak RM2.4 juta kerana gagal memenuhi kontrak One Bestarinet yang bertanggungjawab dalam memasang rangkaian internet jalur lebar kepada 1,003 buah sekolah. Bagi peminat muzik, pihak U Mobile pada minggu ini telah menawarkan penstriman muzik secara percuma melalui aplikasi KKBOX, MyFM, Era dan Hits FM dengan caj sebanyak RM3 sebulan. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Seperti biasa, jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!